Tindakan pemimpin-pemimpin pembangkang mengatakan pelaburan dari China kononnya menjual kedaulatan negara boleh dikategorikan sebagai tsunami fitnah semata-mata demi meraih undi menjelang pilihan raya umum ke-14. Presiden MCA Datuk Seri Leo Tong Lai bersetuju dengan pandangan Perdana Menteri Datuk Seri Utama Najib Tun Razak bahawa PRU kali ini adalah PRU tsunami fitnah. Katanya fitnah pembangkang yang disebarkan melalui laman media sosial hanya memutar belit isu-isu dalam negara. Ini semua adalah pembohongan yang terbesar. Saya setuju dengan pandangan Perdana Menteri bahawa pilihan raya kali ini adalah pilihan raya tsunami fitnah. Tsunami fitnah melalui sosial media, melalui berbagai cara. Mereka nak mengkritik, nak mutabelitkan semua isu dalam negara kita. Saya rasa kesal melihat bahawa Pakatan Harapan menggunakan pelbagai taktik kotor untuk menggunakan isu-isu yang tidak betul. Kononnya dia kata bahawa negara China berlabuh di Malaysia, kita hilang kedaulatan negara kita. Sebenarnya tidak. Ini seperti juga pelaburan daripada negara-negara lain. Dari Jepun, daripada Europe, daripada Singapura, daripada banyak negeri lain, semuanya melabur dalam negara kita. Pelaburan dalam negara kita telah meningkat kebelakangan hari ini. Saya dah sebut dengan jelas bahawa agenda transformasi negara telah berjaya. Ramai negara luar begitu yakin dengan kita. Beliau yang juga calon Barisan Nasional bagi kursi P089 Bentong berkata demikian selepas program ceramah MCA di Duyung yang turut dihadiri pengerusi BN Melaka Datuk Seri Utama Insinyur Idris Harun. Menurutnya lagi, Pakatan Pembangkang gemar mengkritik serta cuba menghasut rakyat untuk membenci kerajaan hanya untuk memancing undi dengan cara yang tidak betul. Sultan ini mereka dapat undi. Jadi janganlah kita percaya pada semua orang kata ucapan Pakatan Harapan yang mengapi-apikan rakyat, membakar hati rakyat sehingga kita terbakar nasib keluarga dan juga negara kita.